Bertemu kembali, kita teruskan dengan laporan sukan. Ketua Pegawai Operasi Jawatankuasa Penganjuran Sukan SEA Filipina, Ramon Suzara, menolak kebimbangan mengenai persiapan temasya itu bulan depan. Ini kerana katanya hanya 10% venue belum siap sepenuhnya, kurang 2 bulan sebelum saingan bermula. Kemelut dalaman FISGOG selain tuduhan rasuah membayangi persiapan sukan SEA Filipina 2019, ia sepatutnya jadi temasya terbesar sama ada membabitkan 56 jenis sukan atau dana RM1.2 bilion diperuntukkan kerajaan Filipina. Namun FISGOG dihimpit kebimbangan mengenai kelewatan menyiapkan venue dan peralatan sukan. 90%, you have 10% for November, you have another 10% in October. So we should be the Philippines should be ready by November 1. But I assure you, the organizers are doing all the contingencies and follow up on this so to make sure it will be ready for the game. Kehangatan temasya kian terasa apabila Malaysia menyerahkan api obo kepada FISGOG. Cuma apa yang mencuri tumpuan apabila berlaku masalah teknikal ketika proses pembinaan terbabit.